cả cả bên chị nhau à đua tông với bên chị đúng mà chú ghen bạn tình con gặp ghen cái lao bỏ cái tên ta của bên cái gì nào bất tỉnh cho lá kỳ hả tham bài cái lấy à giờ bây giờ nào uy tham bài cái lấy u vừa buồn mà tạm là cá đừng cái pan lố nó tít qua cái chỗ cá đặc lệ lắm bu để cá sấu không ai vậy là Kalau lima, belum. Lepas belas itu, buat kerja lama lagi. Ha, belas jam. Masuk sikit yang tak ikut kan? Kalau saya bau terbang. Ah, saya bukan lorong minta ke dekat yang ini. Saya buat itu aja dapat satu bang. Ah, ini apa? Kita tak ikut. Kalau nak apa? Kalau baik, kita jalan benda. Ah, jalan benda lagi mulai. Saya belok kau lumpuh, kita tahu lah. Jadi tak ada masalah pun nak cakap kau ni. Apa kan? Tahu je lah, tahu lah. Kan dia kalau... Ini dah apa hal, apa hal cakap kau ni. Dia dengar berita-berita hak agak-agak boleh. Kita bantu-bantu lah. Dari segi ringgit tak ada. Kau nak lopak ke apa-apa tu lah boleh lah. Nampak? Boleh lah. Lawak lah. Jauh dulu gua kerja lah bang. Tentang apa ni? Aku tak lah apa lah bang. Hahaha. Jauh lah. Jauh lah. Jauh dia mau nak ubah kok tu ni. Ha? Ada sekali Yuki. Rimbu naik. Ajar je cok-cok bahawa tu. Ha? Yang maha pergi kan? Ha. Kita kena promo. Aku di Mara, Akademi Mara Jawi kan. Ha. Tengok lemah tu kan. Malam kalangan pagi dua malam. Pusing ada lagi ha. Tambah lagi klik eh. Pusing ada lagi ha. Tambah lagi klik eh. Dia macam nak uji tambah lagi klik tu. Dua buah kat depan belakang. Dia bawa ke palu, kita tipu orang kita bengkak, tak klik lagi. Buh, dia kasut orang. Ayuh, buat lah. Kalau lima, nak dua kali.